Dotting is? That I am again? Oh, yeah, yeah. But you can't do it. They can't cut it to the elegant. Longer wedding maker. Hello. I'm going to go to the house. Making my mother cup on me. Captain Nagar. Tuar, ne? Tuar. Kita balakan bulan balo, kan? Kan yang ini tu, ne? Kau ikan tar beri saya. Ad, selim bilang yang kau bandar sih bani, ini kegelar gua. Anik tu cuma tar baku ni kat sini sih kau gelar gua. Hari ini. Selim bilang ni. I don't know. Oh! Oh! We'll be right back.